Seorang bayi perempuan berusia 40 hari mengalami pendarahan otak akibat dihempas ke lantai oleh bapa saudaranya. Manakala kakak mangsa berusia 3 tahun dicampak dari tingkat 1 sebuah pasapuri di Sungai Pinang oleh suspek sama. Presiden Ikatan Demokratik Malaysia Muda, Syed Saddiq Syed Abdul Rahman mempelawa pimpinan tertinggi anak muda mewakili PHBN dan PN mengadakan debat Hala Tuju Anak Muda. Cabaran debat tersebut bagi penyahut cadangan mengangkat politik idea dan solusi agar rakyat dapat menilai hala tuju serta tawaran parti masing-masing. Dato' Sri Saifuddin Nasution Ismail mendakwa Menteri Besar Kedah Dato' Sri Muhammad Sanusi Makno tahu dan mempunyai maklumat bagaimana kejadian kecurian unsur nadir bumi REE di hutan simpan Bukit Enggang SIG boleh berlaku. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.